lah, kita dapat value dia berapa dalam bentuk point lah. Kita akan dapat sin 285 tu sama dengan negatif 0.96 59, something like that. So negatif tu kita ignore sebab negatif tu untuk dia punya quadrant. Maksudnya quadrant cos negatif. So kita ambil dia punya nombor sahaja untuk dapatkan berapa basic angle dia. So kita just shift cos 0.9659 ataupun awak akan dapat value sama. Ni tak sama ni. Jadi dia dapat negatif terus. Shift cos, kita guna shift cos 0.9659. Dapatlah value-nya 15.01 something. Drop shift cos. Okay. Jangan masuk negatif tau. Kalau dia masuk negatif, dia akan dapat dekat kuadran kedua. So shift cos 0.9659. So dapatlah 15.0057. Ambillah 15.006 pun boleh. 15.01 pun boleh. Nak spesifik, makin banyak decimal places, makin tepat jawapan tu. So kita ambil lah apa, 3 decimal places kot, 0.006. Okay, 0.006. Lepas tu, tadi kita dapat negatif dekat sini. Okay, cos theta equal to negative. Okay, so negatif kat situ merujuk kepada kuadran cos negatif, which is kuadran ketiga dan kuadran keempat. Okay, kuadran ketiga dan keempat. Okay, kuadran ketiga dan kuadran keempat ni apa, macam mana nak cari dia punya theta dia? Apa dia punya formula dia? Theta sama dengan apa? Ni theta sama dengan, ingat tak? 180 tolak alpha. Okay, so untuk kuadran ketiga ni 180 tolak alpha. Thank you. Yang ni 180 tambah alpha. Okay. Kalau kuadran pertama dan kedua, so kalau kuadran pertama theta sama dengan alpha, kalau kuadran keempat theta equal to 360 minus alpha. So ini awak tak payah hafal pun sebab nampak baik. Tak ada, topik ni tak ada dalam exam, so tak payah hafal pun lah. Masa nak guna dia, tengoklah rujuk semula nota awak. Okay, so kita pergi kepada I. Seterusnya I, I tu untuk interval. Tengok soalan kita, the interval dia adalah yang ambil daripada soalan asal kan. Dia bagi interval dia kurang daripada 360 greater than 0. Okay. Theta less than equal to 360 greater than equal to 0. Okay, beres kat situ. Lepas tu last sekali lah solve. S ni untuk solve, untuk kita solving. So solving, okay, cari je lah. Kita cari theta kita, tulis semula theta sebab soalan kita kat sini memang theta. So tulis semula theta. Theta untuk kuadran kedua 180 tolak alpha. So kiralah guna kalkulator 180 tolak 15.006. Dapatlah kat sini 164.994. And then untuk kuadran ketiga 180 tambah alpha. Alpha kita tadi 15.006. So you get the answer is 195.006. Okay, so tu je. Sini je ke. Okay, ni untuk soalan A, B, C, D lebih kurang je cara jawab dia. Cuma yang ni, untuk E ni dia lain sikit. Mungkin ramai takut dengan E. Okay, kita tengok yang Syaza buat lah untuk E ni. Saya buat dah E ni. Kita tengok yang Syaza buat. Bismillah. Kita tengok yang Syaza buat. Thank you Syaza. So kita jadikan tangent theta sebagai subjek. Okay, so bawa negatif 2 pergi sana. Betul dah tu. Lepas tu, okay, negatif 2 pergi sini. So cos 120 tolak negatif 2 dapat berapa? Cos 120
tolak 2 dapat negatif 5 per 2 ataupun ni Syazah buat dalam bentuk point negatif 2.5. Okey, betul lah. And then untuk kita dapatkan dia punya basic angle dia, negatif dekat sini kita ignore sebab negatif kat sini merujuk kepada dia punya kuadran. Okey, kat mana kuadran tangent negatif? Kita nak ada basic angle sahaja. So ini apa yang Syazah buat? Syazah sedang cari dia punya basic angle lah kat sini. Okey, shiftan 2.5. So you get the answer is 68.20. Ini bukan tanda pangkah tau. Ini alpha. Ini alpha. Ini alpha. Kita pakuh pula. Okay, 68.20 di situ. And then, okay. Lukis kuadran. Kau ni BA tak? Kau ni BA. Sini BA. Okay, lepas tu kuadran kat sini. Kuadran kena lukis kuadran kita. Tangent negatif berada di kuadran kedua dan kuadran keempat. Okay, okay. Nah, betul lah tu. Yee, okay. Alhamdulillah betul jawapan ni. Syukur ya Allah. Okay, lepas tu kita nak tengok F. Satu lagi F. Ini Q, I, I. Okay, I. I ni kalau boleh kita tulis I sebab ada soalan yang dia punya interval dia akan berubah. Bila theta dia jadi 2 theta ataupun 3 theta, interval dia akan berubah. So dalam kes ni theta dia tak berubah tapi kita tulis jugalah untuk kita biasakan diri. Okay, let me solve. Okay, bakis kan. And then untuk F, kita boleh cari base, kita boleh cari basic angle untuk shift cos tangent sahaja. Untuk calculator kita boleh baca shift cos dan tangent saja macam second ataupun cosine ataupun tot. Itu kena tukar dulu kepada shift cos tangent. So dalam kes ni second ni SEC ni sebab dia huruf C kat sini. Huruf yang ketiga dia adalah huruf C. Buat apa jadi gitu. Huruf ketiga dia adalah huruf C. So dia adalah satu per cos. That's why dia become satu per cos dekat sini. And then so yang ni pun akan nak dapatkan jadikan cos theta sebagai subjek. So 5.3449 ni akan turun ke bawah. So kita cari 1 per 5.3449 dapat ada 0.871 here. Okay, and then cari basic angle. Ataupun alpha. Dapatlah kita. Okay. And then cos positif. So kuadran pertama, kuadran keempat. Okay, so kuadran pertama dia dapat 79.22. Kuadran keempat. Ha. Benda ni kena betul tau. Benda ni kena betul. Kalau benda ni salah, salah lah. Okay, buat nota sahaja. Tak payah hafal sebab tak masuk dalam exam. Cuma bila nak guna, kita refer semula nota kita. Okay, ni baru positif kuadran tau. Nanti kita ada soalan yang melibatkan negatif kuadran. Kita kena tengok. Kita kena buat kuadran baru. Kita settle hak ni. Okay, now nak tengok yang melibatkan negatif kuadran. Untuk soalan nombor 2. So nanti ni saya hantar semula yang ni. Okay, kita nak tengok semula tutorial kita untuk nombor 2. Sebab nombor 2 ni ada melibatkan negatif kuadran. Okay, bila negatif kuadran macam mana dia punya cara nak cari theta dia. Saya dah buat dekat sini nota dia. Awak cuba snap ataupun ambil. So ni ada dua-dua untuk negatif kuadran dan juga positif kuadran. Positif kuadran bahagian atas ni. Ini positif kuadran atas ni. Biasalah. Cuma negatif kuadran dia akan jadi lain sikit. So negatif kuadran ni maksudnya dia anti-clockwise direction. So kosong, negatif 90 kat sini. Negatif 180. Dia terbalik lah kedudukan dia. And then cara nak cari dia punya theta dia. Manalah. Nombor. Numbering dia masih sama. Kat sini masih lagi nama dia kuadran pertama. And ASTC dia pun masih sama. Okay, kuadran mana yang A all positive, sin saja, T saja, cos saja tu masih sama. Benda tu tak berubah. Yang itu kita kena jelas. ASTC dia tak berubah. Cuma cara untuk cari kita, cara untuk cari theta untuk setiap kuadran tu akan berubah. Okay, ni kuadran keempat. Eh, ni dah. Ni awak salin. Bila nak guna je kita tengok. Okay, kuadran ketiga negatif 180 plus alpha. Kuadran kedua negatif 180 minus alpha. Kuadran pertama negatif 360 plus alpha. Okay,
yang ni boleh snap kan. Dan kita nak guna dia untuk soalan ni. Okay, kita cuba nombor dua ni. So kat sini kita nampak ini yang asal dia. Ini yang asal dia, theta equal to less than 180, greater than negative 180. So bila melibatkan 2 alpha ataupun 3 alpha, automatic range dekat sini pun akan berubah. Okay, kita akan darab 2 ataupun darab 3 ataupun tambah atau tolak depend kepada soalan. Kita cuba tengok contoh yang kedua ni. Sin 2 theta equal to negative 1 over set 2. So guna bakis tu. BA pun alpha dekat sini. So ia adalah alpha kita sama dengan shift sign 1 over set 2. Okay, 1 over set 2 shift sign. What's the value here? 45. Okay, thank you. 45. And then after that, kita pergi kepada Q. Okay, Q kat sini. Cumanya kat sini, sepatutnya kita pergi interval dulu, Rok. Interval, eh bukan. Sepatutnya Q dulu. Tapi kat sini, okay, kat sini kita tengok dia punya soalan dia adalah 2 theta. So bila 2 theta, kalau interval asal kita, ni lah interval asal kita just salin yang soalan bagi je. Theta less than 180, greater than equal to 180. Cuma bila dia jadi apa-apa perubahan dekat theta ni, okay, sekarang ni macam dia darab 2 kan. Ha, ini pun akan berubah. So bila berubahnya dekat sini, ini pun akan berubah dengan perubahan yang sama. Contoh dekat tengah tu sekarang dia jadi 2 theta, meaning you need to multiply by 2. Okay, bila kat tengah ni multiply by 2, kat sini pun sama. Untuk kiri dan kanan pun dia akan automatically ikut apa perubahan dekat tengah tu. So kat belah kanan tu akan jadi 180 multiply by 2, you get 360. And then the left hand side pun sama. Negative 180 multiply by 2 you get negative 360. So untuk kuadran, kena buat dua-dua kuadran positif dan kuadran negatif. Okay, saya tak buat kat sini. Kita buat dekat, kita guna kuadran yang kita dah buat ni lah. Yang belah kanan ni kan. Sebab tak cukup space. Space dia sikit sangat. Okay, so BA, QIS. Okay, and then S. Untuk solving. Okay, ni kuadran ke apa yang terlibat ni? Kuadran sin negatif. Sin negatif berada di kuadran ketiga dan kuadran keempat. So kita nak tengok dua ni kan. Kuadran ketiga dan kuadran keempat ni. Okay, kita tengok belah sini. Ambil yang positif dulu. Okay, our S. So 2 theta, apa yang kita dapat tu adalah 2 theta dulu tau. Dia akan referring to soalan dulu. Okay, kita dapat 2 theta dulu. 2 theta is equal to, okay, yang kat sini. Kalau kuadran tadi positif dulu, okay. Kuadran ketiga dan kuadran keempat. So 180 tambah 45 untuk kuadran ketiga. 180 tambah 45 ni untuk positif dulu tau. Kita dapat 225. Okay, and then kuadran keempat. 100, sorry, kuadran keempat kita 360 tolak alfa. Alfa kita 45. So 360 tolak 45. Kita dapat 315. Okay, itu untuk bahagian positif. Okay, negatif pula. Negatif daripada kosong ke negatif 360 degree. So kuadran yang terlibat masih lagi kuadran yang sama sebab sin kita negatif. So kuadran terlibat masih lagi berada di kuadran ketiga dan kuadran keempat. Kat sini. Okay, so kat sini kalau kuadran keempat, alpha equal to theta, cuma dia akan jadi tambah dia negatif dekat depan. Alpha kita tadi 100, alpha kita adalah 45. So theta kita equal to negative 45 kan. Negative 45, tambah negatif sebab negative angle kan. Negative 45. And then kalau kuadran ketiga, negative 180 plus 45. Negative 180 plus 45, you will get negative 135.
Okay, kalau confused, awak cuba cuba tekan calculator, tiba-tibalah katakanlah tiba-tiba you kira theta tu lebih daripada negative 180. Maksudnya tiba-tiba you kira dapat sini ke, kena ubah baliklah tu sebab dia mesti berada dalam range ni, negative 90 dan negative 180. Okay, cuma alpha kat sini kita ambil positive angle tau, maksudnya alpha tu adalah 45 tu sendirilah, kita tak kat, cuma ni you kena tambahlah kat sini negative alpha lah kat sini sebenarnya. Ambil negatif alfa lah kat sini. Theta sama dengan negatif alfa sebab alfa kita 45. So kuadran pertama sebab ini adalah negatif kuadran. So dia akan jadi negatif 45 lah sepatutnya kat sini. Yang tak ada masalah. Negatif 180 plus dia 45. Yang ni pun okay. Cuma kuadran yang keempat ni tambah negatif dekat depan alfa tu. Dia dapat lagi ni. And then ni untuk 2 theta. Kita tak nak jawapan kita to theta, kita nak dia dalam bentuk theta sahaja. So theta is equal to everything must be divided by 2. Setiap nombor divided by 2. Cuba divided by 2, every single number, what's the answer? 225 divided by 2, what's the answer that you get? Kau tidur lah. 112.5. Eh? 112.5. Okay, 315. 157.5. Okay. Kita tanya Ain, Ain Mardia Huda. Negative 45 divided by 2, what's the answer? Negative 22.5. Okay, thank you. Another one, negative 135 divided by 2? Negative 67.5. Okay, thank you. Negative 67.5 eh. And then, nak cantik lagi, you susun last kali. Jawapan ni dalam turutan menaik. Okay, tengoklah hak mana menaik eh. Hak mana menaik, maksudnya hak paling rendah dululah. So, yang paling rendah dulu yang ni. And then yang ni yang kedua. Yang ni yang ketiga. Yang ni yang keempat. Daripada kecil ke besar. Susun dia. Negative 67.5. Negative 22.5. 112.5. And then 157.5. Okay. Itulah jawapan dia. So jawapan theta kita tu dia akan automatik berada dalam range asal ni semula. Range asal yang ni. Dia automatik akan dalam range tu. Kalau ada terlebih range, terkeluar range, ah, tu kena tengok semula. Okay, something wrong lah. So this one is very important. Ni awak snap sahaja ataupun salin dia. Kita tak payah hafal. Tak payah hafal sebab ni tak ada dalam exam. Kita just nak guna dia bila jumpa soalan berkait dengan ni. Okay. Yeah. Okay. Lepas tu kita tengok satu lagi soalan C. Okay, soalan C je. Soalan C, okay, sama jugalah step dia. Apa-apa perubahan dekat sini, dia akan effect awak punya interval. Okay, interval tak jadi interval yang biasa dah lah. Step yang pertama, again, sama je. Step yang pertama dia basic angle. Kita tak payah, kita ignore. Apa yang ada kat sini, kita ignore. Simbol kat sini pun kita ignore. Just shift cos sahaja. Okay, so shift cos 0.5. Okay, what's the answer here? Shift cos 0.5. Ashraf. Ashraf ada? Ashraf Iskandar. Ada, madam. Okay, berapa? Shift cos 0.5? 60. Okay, thank you Ashraf. 60 degree kat sini. Okay, beres dok tu. And then, hak ni ni penting lah untuk awak punya individual assignment, banyak soalan solving ni. Lepas tu kita pergi kepada dia punya quadrant. Okay, quadrant. So ini quadrant cos negatif. Cos negatif quadrant. Apa? Quadrant ASTC, quadrant kedua dan quadrant ketiga. ASTC. Okay. Lepas tu kita
I kita sekarang, okay, daripada asal theta tu, dia jadi 3 theta tolak 75. Okay, 3 theta tolak 75. So, graph nak buat ni sama juga dengan 180 tu, dia akan jadi 3 darab 180 tolak 75. Okay, sebab tengah tu instead of theta dia jadi 3 theta tolak 75. So, belah kanan, belah kiri kena ikut benda yang sama. So, theta kita 180, 3 darab 180 minus 75. Oops. You get 465. Okay, kalau salah bagi tahu. So ni 3 theta minus 75 is equal to 465 here. Another one. The same step. 3 darab negatif 180. 3 darab negatif 180. Tambah 45. Apa benda pula aku jawab ni. 3 darab 180 tolak 75. So dia akan jadi banyaknya. Negatif 915. Oh tu je lah. Negatif 915. Okay, so tu, kita punya range yang baru. Bukan main lagi. Lepas tu kita pergi kepada S. Okay, kita pergi kepada S. Kita keluar apa yang kita dapat. Nanti kita cari tadi, nanti kejap lagi kita tengok. Apa yang kita dapat tu adalah value untuk kot 3 theta tolak 75 equal tu berapa. So nanti nak cari theta saja kita kena ubah lah. Kita kena setiap nombor tu kena tambah 75, kena bahagi 3. Okay, tak apa, jangan risau. Kita cuba dulu. Kita ambil positif kuadran dulu. Okay, tengok positif kuadran dulu. Range dia sampai 465 dan ini adalah bahagian cos negatif. Okay, cos negatif alfa dia 60. Bismillahirrahmanirrahim. So awak tengok awak punya ni dah. Tengok nota masing-masing. Okay. Cos negatif. Cos negatif berada di kuadran berapa? You cuba, cuba bagi tahu saya tak pandai benda. Farida ada? Farida? Ya, madam. Okey, apa jawapan untuk positif? Range positif. Okey, kenal pasti dulu kuadran. Kuadran berapa? Kedudukan dia. Yang mana tadi? Wagah pun dia. So we are talking about this one. C. 2C. Alpha dia 60 degree. And then quadrant cos negatif. Cos negatif. F. A. T. A. Kuadran kedua. Okay, kuadran kedua. Kuadran kedua dan? Tiga. Okay, betul. Kuadran kedua dan kuadran ketiga. Lepas tu kan dia tambah. Okay, kita tengok. Sekejap kita tengok kan. Kuadran kedua dan kuadran ketiga eh. Berapa value dia? Kuadran kedua, kuadran ketiga tu? Macam nak kira? Theta untuk kuadran kedua. 180 tolak alfa. Okay, so that, what's the value that you get? Berapa Farida? Cepat. Oh, senyap dah pulak. Lain Nizam, dapat tak value dia? Khairul Nizam. Ya, saya. Berapa value dia? Yang mana? Yang... Fedek kau ada. Sekejap. So ni we are talking about positif. Positif kuadran lagi. Kuadran kedua dan kuadran ketiga.
Kan basic angle dia 60. So berapa theta dia? Rm120. Haa. Ayok. Okay, so Rm120. Satu lagi. Kuadran ni kuadran kedua kan? Kuadran ketiga? Rm240. Ah, theta plus 180 plus alpha tu kan? So dia jadi Rm240. Okay, and then kita tengok range dia sampai 465. So awak try plus, awak tambah je. Tambah saja ni dengan 360. Lebih ke kurang daripada 465. Kalau kurang daripada 465, kita terima. Maksudnya ni second cycle dah lah. So 120 plus 360, you get 480. So kita stop, kita tak ambil lah dia. I mean kita stop dua value ni sahaja untuk positif kuadran. Okay, and then kita cari yang negatif kuadran pula. Negatif kuadran masih lagi sama. Dia berada di kuadran kedua dan ketiga untuk cos negatif. Okay, cuba dia berada kat sini lah kan, kat sini. Sebab still lagi sama kedudukan dia. Cos negatif tu masih lagi kuadran kedua dan kuadran ketiga. Macam mana nak cari theta untuk kuadran kedua? Ni tulis dah sini ni. Okay, alpha kita tadi adalah 60. So negatif 180 tolak 60. Okay, negatif 180 tolak 60. Kita dapat negatif 240. Okay, negatif 240. Dan satu lagi tu, kuadran ketiga tu negatif 180 tambah 60. Tambah 60. So kita dapat negatif 120. Okey, lepas tu dia pusing lagi ni. Dia pusing lagi. Okey, dia pusing lagi untuk negatif kuadran instead of tambah, kita kena tolak eh. Instead of tambah, kita kena tolak. So kita cuba tolak setiap satu ni dengan negatif 360 untuk pusingan yang kedua sebab range dia sampai negatif 615. Kita cuba tolak untuk negatif kuadran, untuk negatif punya pusingan. Kalau positif tadi kita tambah. Kalau negatif kita cuba tolak. Kita cari dua yang pertama je. Okay, and then you tolak. Tengok ada dalam kuadran ke tak. Kita start dengan mana-mana dululah, ikut awak lah. Saya buat negatif 120 dulu. Negatif 120 tolak 360. Kita dapat negatif 480 which is masih berada dalam range. So kita terima tu sebagai jawapan. Negatif 480. Dan satu lagi negatif 240. Cuba tolak. Tolak 360. Kita dapat negatif 600. Itu pun kita terima juga sebagai jawapan dua-dua ni. Okay, sebab masih lagi berada dalam range kurang daripada negatif 615. Negatif ke tak? Tengok ni. Ni kan kosong kan? Macam buat number line kosong. Hak ni negatif 615 kat sini. So negatif 480 somewhere here. Negatif 600 somewhere here. So kita terima lah kan? Hak ni tak ada masalah ni. Yang ni 465 kat sini. So 120 somewhere here, 240 somewhere here. Kita terima lah. Lebih daripada tu kita tak terima. Lebih daripada range kita tak terima. Okay, and then kita nak theta sahaja. So nak cari theta sahaja. Kita nak jadikan theta sebagai subjek. So negatif ni bawa ke kanan dia akan jadi positif. Maksudnya setiap nombor yang kita dah cari tu kena tambah 75 dan bahagi 3. Okay, tambah 75 bahagi 3. Tambah 75 bahagi 3. Cuba bagi tahu berapa jawapan dia. Nizam. Nizam tak ada senyap lah. 120 tambah 75 bahagi 3. Sekejap, sekejap. Cepat. 65. Betul eh? Haa. Okey. So lagi Nizam, 240. 240. Tambah 75 bahagi 3. Sekejap. 105. Okey, thank you. Nanti you cari lagi lah. Negatif 240 pun sama juga tambah 75.
negatif 240 tambah 75 bagi 3. So negatif 55 ya. Negatif 120 tambah 75 bagi 3. Negatif 15. Negatif 480 tambah 75 bagi 3. Negatif 135. Dan last sekali negatif 600 tambah 75 bagi 3. Dapat negatif 135. Okey. Okay, Rashidah Amalim. Okay, so. Okay ke Rashidah, okay? Ha, lepas tu susun dia dalam turutan menaik. Dah nak cantik sekat, nak cantik ni. Nak cantik ni, kita susun dia semula dalam turutan menaik. Untuk nombor negatif tahu kan, kita akan mula dengan nombor yang paling besar dulu, which is negatif 175. Okay, negatif 175 tu lah paling kecil. Okay, lepas tu negatif 135. And then negatif 55. Negatif 15. 65. 105. Okay, jawapan kita ni, dia automatik akan berada dalam range asal, which is kurang daripada 180, greater daripada negatif 180. Dia automatically akan berada dalam range asal. Kalau something wrong, kalau you berada di luar range, something wrong from the beginning. So kita cari untuk positive angle pun sama, kita akan dapatkan dua value yang paling awal. Okay, dua value yang paling awal, kalau dia ada pusingan kedua, ketiga, kita tambah je lah 360 untuk the same yang ni, setiap satu ni tambah 360. Okay, kalau pusingan kedua untuk positive quadrant. Kalau negative quadrant pun sama juga. Kita cari yang utama lah, dua yang pertama. Okay, dua yang pertama. Lepas tu untuk pusingan seterusnya, kita tolak dengan 360. Dia berbeza dengan positif tadi. Kalau positif, kita kena tambah lah untuk pusingan kedua dan ketiga seterusnya. Tapi untuk negative angle, kita akan tolak. Kita akan tolak lah sebab dia akan makin menjauh lah. Okay, negatif. So dua yang pertama je yang paling penting. Dua yang pertama hak paling utama, and then the rest tu akan follow dengan cara plus or minus 360. Okay. Then last sekali kena jadikan theta sebagai subjek. Okay, bari hak tu. Kita nak tengok, so yang ni saya akan bagi jawapan dia kejap lagi. Final answer dia tu saya akan bagi dalam kelas supaya you all bersemak sendiri. Okay, kita nak tengok lecture. Okay, bismillah. Kita nak tengok. Yang ni saya tak pergi dah kot. Yang ni ni eh. Macam tadi juga. So apa-apa perubahan kat sini, dia akan effect theta belah sini. So yang berbezanya nanti adalah awak punya I. Okay. So BA kita, still shift tangent. Shift tangent 1 ni you akan dapat value-nya berapa? Shift tangent 1 dapat 45 degree. Okay, and then kita ada Q quadrant. Okay, quadrant kita. Kat mana tangent positif? So tangent positif quadrant pertama dan quadrant yang keempat. Quadrant pertama dan quadrant yang ketiga. Kuadran pertama, kuadran ketiga, ASTC tu. Lepas tu kat sini dia ada negative angle juga. So refer balik. Ni saya dah tulu kira sikit. Takut tak done. Okay. So kuadran, kita tengok yang positif dululah. Bila positif, kita refer kepada positif kuadran kita ni. Kuadran tangent positif kuadran pertama dan kuadran ketiga. So somewhere here and here. So kita nak ambil dia punya alpha interval kita kena ubah dulu. So untuk theta plus 15, okay, interval baru kita setiap range tu kena tambah 15, 180 plus 15 is equal to 195. And then sebelah lagi tu pun tambah 15 juga, negative 180 plus 15, we get negative 165. Okay. So kalau kita tengok positive quadrant kita untuk
kuadran yang ketiga tu dia kuadran ketiga. Kalau kita tengok 165 tu somewhere here, 165 tu somewhere here. Kita tidak kena kira dulu. Nak tengok apa? Ada dalam range ke tak untuk kuadran yang ketiga tu. So kita try. Okay, S kan. Apa yang kita dapat tu mula-mula sekali ya, theta plus 15. Belum theta lagi. Kita baru nak cari theta plus 15. So kuadran pertama tak ada masalah. 45 lah. Untuk kuadran yang ketiga, 180 plus 45. We get 225, which is out of the range. Range kita sampai 195 je. So 225 kita tak terima. Kita ambil 45 saja untuk positive quadrant. Untuk negative quadrant, so you look at from here. Ni kena tambah negative dekat depan eh. Kuadran yang ketiga masih lagi di sini kedudukan tangent negatif. Okay, masih lagi kat sini. So you try negative 180 plus 45, you get negative 135. Okay, which is berada dalam range. Okay, berada dalam range. So kita ambil itu sebagai jawapan. Negative 135. We accept that because it is still in the range. And then maknanya kita tak ambil lah. Dekat belah sini. Ada satu lagi dekat belah sini kita tak terima sebab obviously luar range kat sini. Okay, kedudukan kuadran dia, tempat kedudukan dia masih sama, cuma cara kira kita berbeza. Okay, referring to awak punya kuadran. And then kita nak jawapan akhir, kita tak nak kita nak theta sahaja. So 45 minus 15. 45 minus 15 you get 30. Then negative 135 minus 15 we get 180. Okay, jawapan kita automatik akan berada dalam range asal. Okay, kalau betul daripada awak, tak akan dapat jawapan dalam range asal. So itu dia, itu dia. Okay. Okay, saya tengok ni. Kita nak tengok yang ni. Ini ada dalam awak punya lecture. Awak mana kita kena guna untuk solving, kita kena guna trigonometry identities. Okay, contoh soalan dekat sini, dia suruh solve. Sekali kita tak guna PQRS dan kita guna BAQIS, BA, Q and then interval, so okay, interval ataupun range sebenarnya yang sama lah. Okay, and bila ada soalan macam ni, dia, kita akan let dulu macam dia buat ni. Okay, let Y equal to cos theta. Okay, jadikan dia quadratic equation. So ni akan jadi 6Y square plus Y minus 2 equal to 0. And then tekanlah calculator macam biasa, macam cari quadratic equation biasa. We get 6, 1, negative 2. With 2y minus 1 and then another one is 3y plus 2. Okay, which is y equal to 1 over 2. And another one is y equal to negative 2 over 3. So kita kena cari dua kali. So kat sini, okay, divide dia. Then here is cos theta, tukar sebalik, tukar semula. Y tu jadi cos theta sebab kita nak theta bukan y. So cos theta equal to 1 over 2. Here cos theta equal to negative 2 over 3. Okay, and then step yang biasa. Setiap satu ni kena cari B bakis dia. Cari basic angle dia berapa, cari kuadran dia, then interval, and then S for each root. Okay. Okay, cuma last kali, you kena combine jawapan. Saya tak kira ni berapa, awak cuba kira sendiri kan. Okay, last kali awak kena combine jawapan dia. Last kali tu theta dalam turutan menaik yang combine kedua-dua kedua-dua jawapan daripada sini kita ambil. Lihat. Boleh je kan? Senang je kan? Just bila ada kuasa dua tu guna, jadikan dia quadratic equation, cari guna calculator. Lepas tu tukar semula, kita nak cari theta bukan y. Okay, yang ni lepas tu kalau macam ni macam mana pula? Kalau dia combine tadi kita boleh tukar y jadi sin theta kan? Ni kita nampak dia berbeza. Huruf kat sini berbeza. Apa
trigon kat situ berbeza, sine square and then ada cos. So apa kita buat? Kita awak akan guna identiti. Kita ada tiga identiti kan? You tengok mana yang sesuai. So yang ni kita boleh tukar sine square kat sini, guna identiti sine square x plus cos square x equal to 1. So jadikan sine square x sebagai subjek, 1 minus cos square x. So kat sini untuk jadikan dia, kita boleh guna quadratic tu, kena sama. Okay, kalau cos semua cos lah, kalau sin semua sin. Baru kita boleh let dia. Kalau tak sama tak boleh nak let. Okay, so tukar dulu. Buat 2, sin square tu jadi 1 tolak cos square x. Plus 5 cos x. Plus 1 equal to 0. Okay, you try eh. Okay, lepas tu susun dia comel-comel, jadikan kuasa 2 tu duduk depan. Okay, lepas tu samalah juga macam yang sebelum ni, kita tak boleh, calculator tak boleh nak baca. Kalau koefisien x square, kita koefisien depan tu negatif, kita kena jadikan dia positif dulu. So darab negatif 2 both side. Yang ni kenapa boleh darab? Sebab ada negatif equal to 0. Okay, ni adalah equation. Kalau yang tak boleh darab tu bila tak ada equal something. So yang tu dia kena faktorkan instead of darab. Okay, ni kita boleh darab sebab boleh mati kiri kanan tu. Okay, so dia jadi cos square x. Okay, bagi dengan negatif je lah. Jangan bagi negatif 2. Bagi negatif je sebab aim kita nak positifkan coefficient depan sekali tu. So 2 tolak 5 cos x minus 3 equal to 0. And then let kat sini, let y equal to cos x. So you get here 2y squared minus 5y minus 3 equal to 0. Dan tekan guna calculator, dapatkan dia punya root dia apa. So you get 2 minus 5 minus 3. So you get y minus 3. And another one is 2y plus 1 equal to 0. So you get y equal to 3. And another one is y equal to negative 1 over 2. Okay, dapatkan hok tu dulu and then you bagi 2. Okay, nak nampak comel sikit, bagilah dia kepada 2. 2 bahagian. Y tu tukar semula, jadikan dia cos x equal to 3 and another one is cos x is equal to negative 1 over 2. Okay, saya rasa yang ni cos x equal to 3 ni, bila tekan calculator dia akan jadi make error kan. Shift cos 3 pula. Jadi make error. So yang ni kita tak ada lah, tak payah cari. Tak payah cari no solution this one. So cari satu je lah. Okay. Gitu je. Gitu je, gitu je. Okay, okay, okay. Hak ni pun samalah hak ni. Ha, tengok tiga, kita ada tiga identiti. Yang mana satu identiti yang kita boleh guna. So kita tukar yang ni. Kalau ni tak sama, ini cot square, ini coset theta. So you tukar cot theta tu. Okay, cot theta. Tengok tiga identiti tu, tengok semula dekat bahagian atas. Lepas tu set sama je lah. Okay, so saya rasa tu je. Yang ni nanti kita tengok semula esok, lusa. Ha, satu soalan lagi. Last. Tak apalah ni simpan. Mana dah. Okay. Itu je lah untuk hari ni. You all teruskan yang ni. Buat sendiri DIY. Saya minta siapa-siapa hantar. Saya buat yang ni eh. DIY this one. Kalau tak boleh buat, boleh bagi tahu. Boleh cuba buat semua dah tu. Awak punya group assignment. Okay, ni pun DIY. Okay, itu je untuk hari ni. Boleh keluar. Siapa ada masalah nanti boleh tanya. Boleh keluar dah. Thank you, madam. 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 Madam. Mm-hmm. Boleh tak nak tengok yang tadi yang ada yang terms yang kuadran tu, yang negatif tu, negatif kuadran tu. Ini?
Ah, ya. Yeah. Kejap eh. Saya nak screenshot. Thank you, madam. Okay. Madam. Siapa tu? Fatin ke? Siapa tu? Oh. Ah, ya. Yeah. Boleh tak kalau kita tengok dekat tutorial? Itu ke? Sekejap. Exercise 8D. Okay, exercise 8. 1D ke? Okay, yes. Yang ni kan? Apa tu? Kan nak tekan scene 285 dulu kan? Saya tekan guna calculator yang baru tu tapi dapat dalam bentuk set. Lepas tu dia, Fatin tukar. Kan ada simbol S anak panah D tu. Tukar dia kepada bentuk decimal places. Awak punya calculator baru yang ni lah kan? Yang FX yang hitam tu kan? Okay, tengok dekat bawah cos. Bawah cos. Okay. Tekan yang tu. Okay. Untuk tukar ke decimal. Beli dah. Beli dah kereta baru. Dapat harga berapa? Kalau kat luar? RM99. Mahalnya. Serius ah? Ni dekat mana? Bukan kat Shopee? Tak, kat kedai buku. Mahalnya Fatih. Mungkin tak apalah. Kat Shopee dah habis kan? Oh iya ke? Kat Shopee dah habis kan? Dia dah nak tunggu korang balik sini tak boleh. Itu kita jual kalau harga student dapat apa eh? 70 something je. Kalau kat sini. Tapi tak apalah. You tak tahu masuk bila kan? Redo je lah. Okay. Kiranya kalau integral tu kan? Integral? Nak cari solve dia tu. Integration ke? Integral, integration? Integral. Interval. Okay. Tengok positif dulu. Lepas tu dah cari positif tu tengok dia sampai mana. Macam dia punya syarat sampai mana situ. Ya, yeah, betul. Range dia tu sampai mana. Kalau banyak lagi maksudnya tambah lagi 180 situ. Tambah 360. Kita cari dua yang pertama je. Sebab mesti dua lah biasanya. Sebabnya positif kuadran contohnya kan positif cos dekat kuadran pertama dengan kuadran kedua dan keberapa? ASPC. Kuadran pertama, kuadran keempat. Setiap tu mesti ada dua. Dua yang pertama je lah. Kita tengok dua yang pertama. So kalau kita range dia tu lebih daripada 360 kan? Macam tadi 400 lebih. Maksudnya dia ada pusingan kedua lah tu kan? So, bila pusingan kedua, Fatin cuba kira setiap satu tu cuba tambah 360. Setiap dua yang kita dah cari tadi, yang asal tadi, tambah je dengan 360. Kalau lebih daripada range, pangkah. Tak payah ambil eh. Kalau kalau dalam range, kita ambil. Okay. Yang negatif pun sama. Cuma memang kena selalu tengok lah mendalah ni. Kena selalu tengok ni. Dia punya kuadran ni. Taklah. Positif negatif kuadran tu. Dia ada dua tau. Satu positif kuadran, satu untuk kalau range negatif. Kita kena tengok negatif kuadran punya. Okay. Cara. Salin ni salin. Ataupun snack. Tengok semua. Okay. Okay. Thank you, madam. Bye-bye. Okay. Bye. Madam nak tanya. Ya? Untuk kuadran ketiga kan, hari kelas Jumaat before ni, madam kata theta tolak 180 rasanya. Macam tu. Yang tu untuk alpha tak? Oh, tu untuk alpha je. Ni untuk solving jadi 180 tambah theta.
Yang tu sebelum ni kita guna alpha. Yang ni theta ni kita ambil daripada alpha jugalah sebenarnya. Kejap ya. Okay. Sebelum ni kita guna alpha. Mana ada alpha dia? Macam ni. Sebelum ni kita nak guna alpha. Sebelum ni kita nak alpha tu. Tapi sekarang untuk solving kita tak nak alpha. Kita nak theta. So that's why ubah semula daripada sini. Jadikan theta sebagai subjek. Oh, tukar. Oh, okay, faham. Dah dudukan. Okay, madam. Thank you. Alright. Eh, tak nak keluar ke? Thank you, madam. Okay. Haziq ni ada ke tak ni Haziq? Hello.